Okey guys. Proses memanggil guys. Proses memanggil. Kita tengok keadaan dia. Ada sungai. Ada semak. Ada paya. Okey. Sekarang ni kita tengah proses memanggil. Okey. Kita pacak dulu batang. Kita akan tangkap burung wak-wak hari ni. Makanan khasiat ataupun nama kami. Itu dia. Apa nama ni bos? Ini adalah burung tipu. Wow. Okey. Kita tengok cara dia. Okay guys, beg ni belum hatching guys. Ini dah awet dah. Tengok awet dah, comel. Tu dia. Tengok hidung dah. Okey, kita ikat kat kayu ni. Nampak tak? Tu dia punya perangkap dah. Nampak tak? Ni. Dia bulat ni. Dia ada masuk dalam ni. Perak makin kecil. Macam tu. Kayu. Okey, kita ikat kat sebelah ni pula. Itu. Itu dah. Lebih kurang 2 meter je kita buat. Panjang dia. Lebih kurang 2 meter. Dekat belah ni pula. Okay, kita dah siap pasang. Tengok ni start pada sini. Ni tiang kedua. Tiang ketiga. Tiang keempat. Tiang kelima. Nampak? Panjang. Okey. Lepas ni kita akan tinggalkan speaker. Speaker kat sini. Okey. Kita tinggal speaker kat sini. So dia akan mai. Dia akan mai mencari. Dia nak melawan. Sebab tu kita letak kat sini. Dia ada mai cari, nak mai ke sini. Dia akan masuk dalam kita punya ni. Frank. Dia akan masuk dalam ni. Kam. Okey. Tu. Okey. Umpan dah siap. Settle, jom. Pergi ke tempat seterusnya. Okay guys. Strike pertama guys. Ya ni guys. Tinggal guys. Inilah hasilnya guys. Ini hasilnya guys. Oh, ni betina guys. Ni pasangan dia guys. Ni jantan guys. Oi, kena cepat ni, dua-dua kena tekuk ni. Dah nak mati. Okay guys. Sekian dulu guys.
Ini dia hasil kita hari ni. Hasil kita hari ni. Berapa ekor? Berapa ekor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ekor. Kita akan masak-masak. Makan-makan.